Assalamualaikum and hi guys and hi hampa semua. Okey, untuk video kali ni kita nak buat Mr. Dollar haul, iaitu kedai yang kata baru jugalah dekat Polis ni. Tapi pizza pertama kali lah pergi dekat Mr. Dollar. Sebab tadi pizza pergi dengan adik pizza saja je nak jalan-jalan. Jadi pizza dah beli barang-barang sikit kat Mr. Dollar dan pizza akan sharekan apa yang ada dekat Mr. Dollar. Mr. Dollar ni ada barang yang RM2 dengan RM5 sahaja. Jadi bolehlah pergi dekat sana tengok barang apa yang kenan. Daripada makanan basah ada, makanan basah. Okey, sejuk buku ada, ikan sejuk buku ada. Macam-macam lagi lah. Lepas tu makanan kering. Lepas tu aksesori harta, alat tulis dan sebagainya. Jadi boleh pilih dapatkan kat Mr. Dollar kalau berminat untuk dapatkan lah barang-barang kat sana. Okey, tanpa buang masa kita jom tengok bag yang pertama. Okey, sebelum tu tekan butang merah untuk subscribe Fizzah, untuk bagi semangat kat Fizzah untuk buat lebih banyak video. Okey, jom kita tengok barang apa yang Fizzah beli dekat Mr. Dollar. Okey, ni dia Mr. Dollar. Okey, untuk barang yang pertama yang dibeli ialah yang ni Fantasy Pop ataupun yang ni potato snack. Jadi Fizzah beli untuk buat kuda-kudapan masa waktu apa? Moreh lah, moreh. Ni. Ini yang RM2. Lepas tu beli ni hot lip daripada Big Top. Yang ni kita beli dua. Yang satu nak buat giveaway, satu lagi yang kat rumah kita punya lah. Giveaway ni kita akan buat sekali dengan barang eco lah. Kita ada yang barang kita beli dekat Mr. Dollar sikit, dekat eco sikit. Nanti kita akan umumkan dekat eco haul untuk bagi tahu macam mana cara nak masuk giveaway ni. Okay, kita beli ni untuk giveaway. Okay. Yang ni untuk kita lah satu. Okay, yang satu lagi, yang ni adik kita punya nak beli chocolate butternut lah. Butternut. Ni asal kacang. Kalau hampa nak suka macam berkacang-kacang boleh asal ni lah. Saya rasa kalau zaman kecil dulu mungkin hampa pernah makan. Kalau zaman-zaman Fizzah lah, zaman 90-an macam tu, kita sekolah rendah. Jadi inilah chocolate favorite. Okay, yang tu makanan. Okay, yang ni kita tak pasti RM2 kot yang ni. Yang ni RM2. Tapi kita sukalah ni. Kata bekas pensel daripada Mr. Dollar ni. Mr. Dollar ni kebanyakan yang barangnya dia macam ada kaitan dengan Mr. DIY lah. Ni nampak? Yang ni barang Mr. DIY. Nampak tak? Ni tag ni barang DIY. Mr. DIY. Maknanya Mr. Dollar ni ada kaitan dengan Mr. DIY. Sebab ada banting Mr. Dollar ni ada depan Mr. DIY. Lepas tu Mr. Dollar dekat sangat pula. Bukan sebelahan lah. Satu direct dengan Mr. DIY. Okay, macam kaitan lah. Yang ni saya tak pasti RM2 atau RM5. So RM2 kot. Tapi yang bestnya, okay, yang ni bukan jarang-jarang waktu kalau tumpah air dia akan basah. Yang ni waterproof. Okay, jadi ni lah bolehlah letak pensel ataupun nak letak makeup pun boleh. Okay, dia ada dua zip, depan dan belakang. Ada macam-macam warna lagi. Okay, lepas tu lagi, okay, ni, okay, bisa beli ni Happy Times Sketchbook, simple and light. Okay, comel. Kita akan tunjuk nampak. Okay, nampak. Yang ni kita nak buat giveaway. Jadi hampa tunggulah nanti dekat eco kita umumkan macam mana nak masuk giveaway. Kita suka tengok buku ni, jadi saya rasa kita nak bagi hadiah dekat hampa. Okay, yang ni ada 3 RM5. Okay. Yang ni kita akan bagi giveaway. Okay, okay, habis untuk plastik yang pertama. Okey, untuk usia yang kedua, kita beli makanan basah. Makanan basah. Betul-betul. Makanan basah. Itu, tara, kita nak try yang ni. Fusi Pim. Okey, yang ni. Yang ni kebab ikan bersalut. Jadi, kita nak try. Sedap ke tak kebab ikan ni. Sebab sekejap lagi kita nak goreng untuk moreh juga. Nanti, kita nak try lah. Okey, nampak macam sedap. Kebab ikan bersalut ataupun fish chick breaded fish
sheep. Okay. Jadi bolehlah siapa nak try. Yang ni RM5. Yang ni RM5. Macam-macam lagi ada dekat Mr. Dollar tu. Yang makanan frozen. Yang RM2 ada, RM5 ada. Dia bergantung pada, kalau harga RM2 tu adalah dia dah packing untuk kata certain ni lah berat dia. Okay. Yang ni kita boleh ni RM5. Kita try. Lepas tu ni adik pizza belilah yang ni. Okay. Yang ni crab ball. Okay. Dia nama sama juga. Yang ni cuttlefish juga ball. Sebab yang ni dia nak buat oden. Sebab dia dah beli Adabi punya rencah oden. Jadi dia belilah yang ni. Okay. Beli 2 jenis untuk kita buat oden. Okay. Yang ni kalau beli Pizza ada pernah beli ni jenama ni. Tapi yang ni RM6 lebih. Dia tapi yang ni besar lagi lah daripada orang kata yang kita, yang ni macam sudah maksud dia mungkin dia dah beritahu dekat kilang tu. Okay, dia kata untuk RM5 buatlah pack macam ni, berat macam ni. Okay, berpatutan dengan RM5. Kalau dekat luar, kalau kita beli dekat yang ni lah, dia lebih besar daripada ni. Packing dia dekat dalam RM9 macam tu lah, dekat sekilo. Jadi yang ni untuk berpatutan dengan harga RM5. Kat sana lagi ada pau, ada kulit popia. Lepas tu macam lagi minuman pun banyak. Memang ni lah, ada ikan. Yang bestnya dia nampak ada ikan frozen. Okay, ikan frozen. Lepas tu macam-macam lah mie, macam-macam lagi lah. Kat Mr. Dollar ni menarik lah. Ada benda ni, ada benda-benda frozen macam ni. Okay. Jadi bolehlah hampa dapatkan dekat Mr. Dollar yang terdekat dengan hampa. Okay, pizza pun baru je pergi melawat Mr. Dollar. Jadi okay, pizza kata pizza macam bela sikit nak beli apa, tapi dia sukalah barang-barang dekat sana. Okay, dekat sana RM2 dengan RM5. Okay, macam ada setengah, ada RM2, ada RM5. Dua harga saja dekat sana. Okay, macam yang ni kita beli yang makanan beku ni RM5. Kalau yang RM2 dia ikutlah, dia bergantung pada orang kata berat lah, saiz yang RM2 kita beli tu. Macam lagi ada dia dah packing RM2 dengan RM5. Ambil je yang mana yang suka. Okay, saya rasa setakat ni saja video Fiza. Okay, terima kasih kepada hampa kerana menonton video Fiza. Hampa boleh komen, share dan like. Hampa boleh komen, share, like dan subscribe. Okay, bye.